Kita boleh sahkan, kita dah buat preparation. Ambil DNA family members dia di Selayang tu. Kalau dijemput ataupun kita ada buat request, kalau kena body ni di recover, kita nak hantar apa ni DNA sample ni daripada next of kin dia untuk kita sahkan sama ada arwah ni betul-betul meninggal atau sebaliknya. Jadi nak recover body ni bukan dikawal oleh pihak polis, dikawal oleh pihak tentera. Hey, miss you.